Menerusi program e-belia, RM50 dikreditkan secara one-off ke dalam akaun e-wallet belia berusia 18 hingga 20 tahun. Peruntukan RM75 juta untuk inisiatif ini akan memanfaatkan lebih 1.5 juta belia. Manakala bagi mendedahkan belia kepada alam pekerjaan, insentif kepada majikan swasta sebanyak RM1,000 sebulan hingga 3 bulan diperuntukkan bagi setiap graduan baharu yang menyertai program perantisan. Sebagai tambahan, majikan boleh menuntut geran sehingga RM4,000 untuk program itu. Ia dijangka memanfaatkan 50,000 graduan baharu dengan peruntukan RM250 juta. Belanjawan 2021 juga memperuntukkan RM19 juta bagi melaksanakan agenda nasional Malaysia Sehat bertujuan memantapkan amalan gaya hidup sihat di kalangan rakyat demi mengurangkan risiko diabetes, hipertensi dan obesiti. Kerajaan juga akan menyediakan RM103 juta untuk membina, menaik taraf dan menyelenggara kemudahan sukan seluruh negara. Bagi pembangunan sukan berprestasi tinggi, kerajaan akan menyediakan RM55 juta untuk program pembangunan sukan hoki, rugby, badminton, berbasikal, pembangunan atlet wanita termasuk RM15 juta kepada pembangunan e-sports.